Kau tengah buat apa tu? Nak buat series macam je Sir, tolong kita orang sir Kita orang tengah buat assignment ni Pasal etika dan nilai profesional Tajuk dia Integriti dan etika dalam kehidupan Tak tak belajar lagi Kita orang dah bela sir Macam mana ni sir? Biasa tu Tajuk ni memang nampak senang Tapi kalau korang tak faham betul-betul Memang korang akan kosong Jadi korang faham tak apa masa integriti tu? Hmm, bagi saya integriti tu kita kena uh, jujur dengan diri sendiri Walaupun benda tu orang lain tak nampak Ha betul tu uh, Integriti ni memang asal dia adalah kejujuran Korang ada ipad tak? Bagi saya explain lagi detail Ada sir Sekejap sir Ni sir Ni saya set Okay Integrity ni asalnya dari perkataan latin Integer. Maksud dia utuh atau keseluruhan Maksudnya orang yang ada Integrity ni Apa yang dia cakap sama dengan apa yang dia buat Dia tak terburu-buru Oh So Integrity ni lebih kepada diri sendiri lah ya hmm, Macam mana kita nak pegang prinsip ni dalam hidup kita? Hmm betul sangat tu Integrity ni bermula dari hati bila kita pegang nilai yang betul Orang pun akan percaya dan hormat kita Oh, kalau etika pula se um, Dia sama ke dengan integriti? Etika ni lebih pada panduan Panduan hidup Apa yang betul, apa yang salah Contohnya, hormat orang uh, Jangan tipu, amanah dan tanggungjawab Etika ni uh, bukan saja untuk kerja Dia tak untuk juga untuk kehidupan sehari hari dia. Oh, so kiranya etika tu dia macam agak lain. Um, integriti tu macam kita buat dia betul-betul dalam yang relax dan kita. Yes, betul tu. Tapi masa buat assignment nanti jangan fokus sangat dekat beza dulu tu. Cuba tunjuk macam mana uh, integriti dengan etika ni dia Sekali. saling melengkapi. Ha. Oh. sekarang baru kita orang nampak so, Maksudnya dua-dua benda ni pentinglah untuk untuk siapa diri kita tu. Exactly, dua-dua ni asas kepada kepercayaan dan keharmonian dalam hidup. Bukan kat universiti je, tapi kat bila nanti bila kerja pun benda ni penting. Oh, betul lah sir. Selalunya kita dengar integriti ni pasal politik je padahal benda ni start daripada hal kecil uh, macam jujur amanah uh, dah dan orang Ah, ha, itulah integriti ni bukan benda besar je dia start dari tindakan kecil kita hari-hari Nanti malam ni cuba tengok berita banyak contoh pasal orang yang diuji di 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 nilai etika dan integriti dia Okay sir, So kita bolehlah jadikan tu contoh untuk assignment kita nanti. Boleh-boleh. Bagus. Esok kita bincang balik. Tapi ingat, aktiviti ni bermula dari diri sendiri. Oh. Okay. Thank you, sir. Bye. Weh, tengok ni. Ni lah yang berita sejak tadi tu. Hmm. jom, jom. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Integriti. Dalam laporan khas malam ini, kita akan meneliti usaha kerajaan meningkatkan integriti dalam perkhidmatan awam. Kerjaan berisiko tinggi yang terdedah kepada respon, Tak berurus corporate serta faktor yang menggugat integriti dalam organisasi. Kerajaan Malaysia kini kian melaksanakan pelan anti rasuah nasional NACP bagi memastikan ketelusan dalam pencapaian sistem e-perlahan telah diperluaskan bagi mengurangkan campur tangan manusia dalam proses pembelian dalam mata. Langkah ini bukan sahaja membantu mengawal salah satu guna kuasa tetapi juga meningkatkan tahap kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan. Baiklah, untuk laporan seterusnya, mengenai inisiatif ini kita bersama wartawan di Pertajaya iaitu Puan Widat. Silakan Puan Widat. Terima kasih Encik Fitri. Saya kini berada di Putrajaya di mana seksi taklimat integriti sedang dijalankan bersama pegawai kerajaan. Program ini bertujuan membina kesedaran bahawa integriti bukan sekadar patuh kepada undang-undang tetapi juga berpaksikan nilai moral dan tanggungjawab diri. Pegawai turut diberi penerangan mengenai tanggungjawab mengelak konflik kepentingan serta kepentingan melaporkan percubaan rasuah kepada pihak berkuasa seperti SPRM. Program seperti ini diharap dapat memperkukuh lagi budaya kerja beretika dalam sektor awam kita kembali lagi kepada studio. Terima kasih atas laporan itu tadi. Antara sektor pekerjaan yang berisiko tinggi dari aspek integriti termasuk penguatkuasaan, kastam dan imigresen di mana keputusan mereka boleh memberi kesan besar terhadap keselamatan negara dan ekonomi. Selain itu, pegawai dalam bidang kewangan dan moral hand turut terdedah kepada risiko penyelewengan kerana mereka menguruskan dana serta kontrak besar. Kita terus ke laporan berikutnya bersama wartawan Puan Widat yang kini berada di lokasi yang lain. Dipersilakan Puan Widat. Terima kasih Encik Fitri. Dalam sektor korporat, tak urus yang baik amat penting bagi memastikan syarikat diurus secara telus, profesional dan juga bertanggungjawab. Prinsip accountability, ketelusan dan integriti organisasi menjadi asas utama kepada pengurusan yang bebas kepada daripada rasuah. Menurut pakar etika kerja, tekanan kewangan, gaya hidup mewah dan pengaruh rakan antara faktor yang sering menggugat integriti. Mereka juga menekankan bahawa pendidikan etika dan nilai moral perlu diterapkan sejak di bangku sekolah bagi membentuk masyarakat berprinsip. Sekian laporan saya. Kembali semula kepada studio. Terima kasih atas laporan ini tadi. Kesimpulannya, integriti merupakan asas kepada pembentukan masyarakat yang bersih dan berbibau. Kerajaan, organisasi dan individu harus berganding mahu dalam menegakkan nilai segiti dalam sejahteraan negara. Sekian sahaja bulletin integriti untuk malam ini. Saya, Fitri Hakimi, mengundur diri. Assalamualaikum dan selamat malam. Perjuangan integriti ni memang ada dekat semua peringkat Tapi kita sebagai pelajar ni Cara kita tunjuk integriti tu ialah dengan patuhi peraturan dan buat tanggungjawab kita sendiri Faham faham Betul tu Dah lah jualan kita keluarkan Dapur tu So kita tengok, kita boleh apply tak yang berita tu cakap dalam freelance oh. Jom jom jom, jom, jom. Weh, tu ada kedai makanan tu. Jom hampir, jom, jom. Dia tak berdekat. Weh, hey, contoh makcik tu. Dia macam sengaja je kurangkan nasi. Ini yang katilah berita tadi yang kelemahan tata kerana internet akan membawa kepada salah. Ya Allah, itu dalam langgar etika perniagaan eh, nah tu. Jom tak kita kumpulan tu Apa-apa Maybelline, Maybelline? Ni makcik nak tutup kedaran ni nak jual RM6 je. Oh, ya. Maaf ya makcik, tadi kita dah nampak macam makcik ada kurang tersedik timbangan laut ni. Tak boleh ni makcik ni dalam langgar etika perniagaan. Eh. Mana ada? Ampah main cakap je pasal cik Acik tak buat eh Tu main-main dah kamu Tak boleh cik, ini boleh jatuhkan pindahkan Acik sendiri Hai Alah sikit je Siapa lagi nak sara Acik? Acik ni ibu tunggal nak sara lima orang anak Siapa lagi nak beli nasi Acik? Siapa nak beli nasi goreng Acik? Dah malam dah nak tutup dah kedai ni Okay Tapi makcik itulah kunci tau Makcik hilang integriti daripada benda nak cepat senang, nak cepat untung tu boleh jadi punca uh, asas negara nak integriti dia jadi rosak tau Terima kasih lah, Acik pun segan lah puan ni Alfa Acik pasal benda-benda macam ni Terima kasih lah ha? So, betul Makcik, saya harap resmi Makcik boleh berubah jadi lebih jujur Hmm, terima kasih tadi. Asyik pula rasa segan dengan perempuan yang tegur. Dia mula ubik. Terima kasih tu. Apa makcik? Kita hmm, boleh saling menegur. Kesimpulannya, integriti bukan sahaja berlaku di peringkat takdir urus korporat dalam bidang pekerjaan risiko tinggi, tetapi di setiap keputusan yang kita buat dalam hidup. Jadilah sebahagian daripada penggunaan integriti di negara ini. Ingatlah, integriti bukan satu pilihan tetapi teras kepada kesejahteraan anda. Definisi integriti yang sebenar terletak pada diri anda. Mulakan dengan diri anda pada hari ini. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Kujian Hakimi.